Parti Amanah Negara Amanah yakin pendaftar pertubuhan ROS akan meluluskan penubuhan parti itu walaupun proses berkenaan mengambil masa panjang. Situs agungnya Muhammad Anwar Muhammad Tahir berkata ia berikutan, parti itu sudah melakukan semua perkara yang ditetapkan ROS. Muhammad Anwar percaya ROS akan memberi respon positif berhubung kelulusan penubuhan parti yang dijenamakan semula itu. Jadi syarat-syarat dan sebagainya, dokumen-dokumen yang semua sudah pun dikemukakan daripada sejak pengambil alihan parti, pertukaran kepimpinan sampai perubahan alamat sampai kepada sekarang ini yang kita telah kemukakan nama baru, logo baru, bendera baru dan perubahan struktur dan nama-nama yang ada. Dan setelah menghantar itu, kami telah mengadakan pertemuan secara langsung dengan ROS. Tambahnya, parti itu ada pelan sokongan lain jika penubuhan amanah tidak diluluskan ROS. Beliau berkata demikian semasa sidang media selepas pelancaran Parti Amanah di Shah Alam pada Rabu. Pembentukan Parti Amanah adalah penjenamaan semula daripada Parti Pekerja Malaysia yang dibentuk kumpulan progresif PAS yang tewas dalam pemilihan parti itu Jun lalu.